vind ik wat heel. Thank you.
Thank you.
F1 saya ada malam ni. Member jangan sibuk lah. Member tak nak nyanyi. So nyanyi. Kan? Nampak? So nyanyi. Okay. Saya nak tanya anda. Soalan saya senang je. Daripada sekarang ni, tempat abang berdiri ni, balik ke Johor. Johor sebelah mana? Batu Pahat. Saya Kelabatan. Okay. Daripada sini sampai Batu Pahat, berapa banyak belok ada tak? Cepat. Saya kira dalam 10. 1. 2. 10. Salah. 3. 4. 5. Salah. Abang ni apa jatuh budi? 6. 7. 20. 8. 9. 10. 11. Jawapan ni senang je lah. Belok tu cuma ada dua. Belok kiri dan juga belok kanan. Selamat dengan aku. Okay. Yeay. Rugi saya tak dapat tengok. Okay, ada orkestra rahsia. Come on.
dua.